Pelbagai inisiatif dan peruntukan yang disediakan kerajaan telah memberi manfaat kepada semua rakyat Malaysia termasuk komuniti India. Menteri Digital Gobin Singh Deo berkata, ia dibuktikan menerusi belanjawan 2025 yang turut memperuntukkan RM130 juta bagi melaksanakan pelbagai program. Ini termasuk pembiayaan perniagaan masyarakat India bertujuan membangunkan modal insan, sosial dan kebajikan komuniti tersebut. Dalam ucapan saya tadi, saya telah pun menyebut dengan cukup jelas bahawa Kerajaan Madani memberikan fokus kepada bagaimana kita boleh memastikan bahawa tidak ada sebarang lapisan masyarakat yang tertinggal di dalam strategi kita untuk membawa negara ke depan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas Majlis Rumah Terbuka di Pavali Madani 2024 di Ibu Negara.